Okey, kul, katalah. Katakanlah, wahai Muhammad, araaitum, sama dengan ni. Beritahu aku. In, sekiranya, asbaha, telah menjadi ma'ukum, mak, apa dia? Air kamu. Air mana ni? Air yang kamu minum, yang kamu masak, yang kamu siram pokok, bagi minum binatang. Ghawra, kering. Semuanya kering. Air sungai kering, air telaga kering. Maka Allah bertanya, faman? Maka siapa? Ya'tikum. Boleh? Memberi ataupun membawa datang. Kum, kepada kamu. Bima'in, dengan air yang mengalir. Okey, apa maksud yang terserak dalam ayat 30? Apa pula cerita air ni? Daripada cerita azabun alim, dolalim mubin, cerita air pula. Apa dia? Tapi cerita ni, surah ni surah apa? Kerajaan. Apa kaitan kerajaan dengan air? Allah nak bagi tu kehebatan Allah. Kerajaan ni, mana-mana kerajaan yang hebat kan? China ke Amerika ke? Kalau dia nak tangkap orang dan nak matikan orang, dia kena buat apa? Kadang-kadang dia perlukan polis, perlukan tentera kan? Perlukan senjata, betul? Kadang-kadang orang tu sembunyi. Setahun pun, dia tak jumpa. Kan? Macam siapa tu? Jolo kan? Tak jumpa-jumpa. Dia boleh cakap je, kami tahu Jolo di mana. Cuma, tak boleh nak tangkap je. Okey. Jadi kalau kerajaan yang hebat macam mana pun, kadang-kadang nak bunuh orang, nak tangkap orang, kadang-kadang tak mampu. Kadang-kadang kena tangkap dengan polis dan tentera. Tapi Allah kalau nak matikan hamba dia, perlu tak tentera yang ramai daripada langit? Perlu tak senjata yang canggih? Tak. Walaupun Allah ada kerajaan, kalau Allah nak matikan hamba dia, hanya perlu keringkan air dia. Keringkan air je, mati semua, betul tak? Iqra kitab Allah tarqa jinanahu wa tanal azim al-ajri wal-ghufran.